Assalamualaikum. Sekarang ini episod 7 ya. Saya lupa nak hantar episod 7. So saya ni hantar episod 8. Tunggu episod 8 tu finish dulu upload. Tu tayang perdana. So kita akan bertulis Kent Goto the Nether ya. Mana yang portal tu? So kita sekejap tu. Portal Nether tu. Nampak tak portal Nether? Mana pula portal Nether ni? Tentu ada kat sini. Kita akan cari ya. Can't go to the Nether ya. Kita tak boleh pergi ke Nether. So kita kena cari juga. Mana Nether ni? Tadi ada kat mana? Kita cari. Oh ni, penjara ditutup. Ya, saya akan ceritakan pasal ini. Saya tengah rakam pasal Anchor cakap kamu tidak boleh pergi ke Nether. Dan saya cakap dah. Sun cakap dah, ya. So, apalah. Kita kena cari apa Nether Portal, tengok. Nether Portal macam seram je kan, sunyi je kan. So, saya akan ceritakan pasal Portal Nether di Without You. Okay, ni pasal tujuhkan kotor di Nether sebab banyak piglin boot untuk menyerang. Sampai Vindicator dengan Invoker. Kisah macam ni. Piglin. Mula-mula dia jadi pig. Lepas tu dah jadi panggil lah piglin. Bila je pig tu masuk kat dalam. Teruslah sampai ke dia ni dah sampai ke piglin boot lah. Lepas tu dia macam nak bunuh semua orang. So tu lah, tengok siap. Tengok, sunyi je portal ni tau. Sebab tu lah kita tidak boleh pergi ke Nether. So saya akan ceritakan di channel Afiq yang mana adik? So, okay bangi. Afiq sikit sekejap. Maludan. Apa tengah rakam ke? Haa, tengah rakam. Nanti main forever ya. Alah, dah. Aku tak pernah main lah. Biarlah, abang main seorang lah. Aku tak tahu Lily dengan... So, sebab tu lah. Sebab tu lah 60 man tutup jalan ni. Hey, takut dia buat portal lagi. Tengok, dia tutup jalan tu. Nanti dia akan panggil bernama... Apa? Apa nama? Security dekat Nether tu. Dekat Nether. Ada juga security dekat Nether. Lepas tu 60 men ajak dia ni pergi check lah. Takut pick pula apa buat portal Nether tu menjadi kawalan. Sebab tu lah dia dah jadi negatif. Apa negatif tu? Yelah, bukan tak elok. Tak elok lah tengok ni. Sebab tu lah. Sebab. Kenapa? Sebab tu lah Nether Portal. Belakang. I nampak tadi ada hantu kat belakang abang. Tipulah. Belakang minikel. Cuma tak nampak. Nampak. Dah hilang dah. Tipulah. Okay, so itu saja. Saya terima kasih. Nanti saya ceritakan. Tak jelas ya. Panjang sangat cerita ni. Okay. Nanti saya screenshot ya. Tak payah screenshot. Lagipun dah ada bela rakam. Tapi tak ada putih-putih tu. Tak tahu. Belah sini. Belah situ. Wah.